Macam mana macam ni. Sekarang ni kita nak naik apa? Pesawat ni. Naik. Yang pertama kita naik kapal terbang dulu. Tepilah Aiman ni lah. Tepi. Okay. Kita tak nak ni. Tak akan lepas. Sekejap. Tak gerak-gerak ni. Dia rosak. Takut. Pergilah sana jauh-jauh. Bye-bye. Dari tu dia macam rosak-rosak sikit dengan yang lain. Ini orange. Plan. Alah je. Okay. Perkiraan 3, 2, 1, go. Tak gerak apa? Gerak lah. Gerak lah. Tak gerak pun. Okay, kita akan terbang. Wow. Dari sini tengok dari atas. Tengok pemandangan. Wow. Maksudnya ada tempat berlepas. Dari sini lah. Woohoo. Best lah. Best lah. Tak boleh terbang tinggi. Wow. Kita terbang mundur sikit. Alah. Macam orang tak ada lesen bawah. Pada ni tengah jalan pula. Kita masuk dalam ni.
Go. Go. Set to go. Hmm. Tak laju pun ni. Tu. Macam susah sikit nak kawal lah. Macam susah. Dia susah nak kawal. Kalau nak cuma kena pandang ke sini. Eh. Hmm. Wah, ini macam lebih senang kawal. Kalau aku nak main, kurang main. Ni lah. Ni lebih senang nak kawal. Alamak. Kita babas. Okay, ni apa macam mana pula? Okay. Oh. Licin lah. Licin. Sungguh tersalah ni. Kita reset dulu. Ini dah naik. Naik benda tu lah. Naik benda tu sekejap. Tu naik ni. Macam ni. Hmm. Macam ni ni. Tak pandai lah. Benda ni. Kat mana ni? Kat mana pula ni? Kat mana ni sekarang ni? Kita cari jalan. Nampak keluar. Eh. Kawasan bandar. Kat sini. Cuba tempat asli kat mana? Okay. Kita try naik helikopter lah pula lah. Helikopter. Saya tak naik. Rosak ke? Tak naik je. Sekejap. Okay, sekarang kita akan tanda helikopter ni. Hmm. Helikopter datang.
Tunggu sikit, tunggu. Oh, alah. Tak boleh. Terisi lah. Okay, sekarang kita berada di tempat asal balik. Very soon tadi. Kita nak helikopter ni. Cepat sikit gerak tu. Gerak. Tinggi sangat ni. Dia bersedia untuk melompat. Ya. Tengok. Tengok tu. Tu. Okay. Ingat dia dah panas pula. Tunggu. Terbang. Sekarang kita telah terbang. Kita tengok pemandangan dari sini. Yang biasa. Kita dah kabur lah. Guys. Tak nampak apa-apa. Nampak. Kita stop sebentar. Sebelum bateri kita terjun. Kau nampak tak benda tu? Oh. Kau nampak benda tu? Benda tu nak naik. Mana dapat? Dia tak apa. Stop. Stop. Okay. Kok dia tak dapat lagi? Okay, sampai di sini sajalah video kita buat hari ni. Jangan lupa like, subscribe and share. Okay, bye.